I like watching YouTube, playing computer games, things like that. And I actually dislike studying. But of course, I have to do it lah. Tadinya saya suka melukis, saya suka tengok tonton kartun, anime dan filem macam Diary of a Wimpy Kid. Dan lagi satu, saya suka belajar bahasa macam-macam. Saya tak suka bila orang paksa saya untuk buat macam-macam benda. Even benda yang saya suka buat. Dan lagi satu, saya tak suka bila orang tu tukar ataupun cancel plan last minute. Saya rasa macam serabut. 喜欢练习打字、玩电脑游戏、读书、听歌。我不喜欢吃青菜，还有看小说。我喜欢音乐，我会弹钢琴、古筝，我会打鼓、香鼓、空灵鼓和keyboard。我也喜欢画画，我不喜欢吃苦的食物，不喜欢吵，不喜欢打架，不喜欢被催。 自闭症它是一种先天性在沟通方面的一些缺陷，它不是一种病，它没有药可以治疗的。 Undeniably, I think autism is like a disability, but then autistic people are not insane whatsoever. Yeah, they are not insane. Well, autism ada kepelbagaian macam neurodiversity kan. Contoh macam individu autistic ni dia berfikir melalui perspektif dia orang sendiri. Dia fikir benda tu differently. Ada autism ni sebenarnya dia macam manusia biasa. Dia ada impian, dia ada harapan. Cuma mungkin cara pembawakan dia tu macam tak memahami. Sebab cara autism pandang dunia tak sama dengan anak-anak normal lain. Kata anak-anak sugar ni, kadang kalau bercakap pun dia orang pelat. Kadang tak cakap, kadang dia orang menunjukkan yang dia orang protes ataupun orang kata tantrum. Tapi diorang tantrum bukan sebab diorang betul-betul tak suka, tak. Diorang nak menunjukkan sesuatu yang diorang betul-betul minat. Diorang nak orang lain faham. Mereka minat sesuatu, tolong sokong, tolong hormat. 我渴望友情，希望有更多朋友、邻居可以主动和我做朋友。我可以参加喜宴，也可以去市场买东西，都没有问题。 只是需要时间赚钱和耐心听我说。